Naik buat apa? Dale. Dah, dah. Oh, nak tengok teba. Tak dapat nak tengok teba. Dah teba ni. Ini kita dekat jalan apa ni? Jalan apa nama ni? Nak pergi kerja ni. Asap Ramadan bawa mak. Jalan ke Bakri. Jalan Bakri Muar.
jalan masuk ke jalan keluar. Okey. Assalamualaikum ya ahli al-diyar. Al-Fatihah. Lomu yang dua je, lomu pertama je ikut lah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Maliki Yawmiddin, Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina panggil orang kubur ke cuba ni pergi jemput kubur je. Wa ilal maghdubi alaihim wa lad dallin.